Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-puan di mati Allah sekalian Salah satu maksud Ramadan adalah bulan makfirah Iaitu bulan pengampunan Dan memang tajuk ini sangat cantik, sangat indah Kerana ia lebih fokus kepada bulan Ramadan Bulan penyucian jiwa, penyucian hati Nabi SAW bersabda Manqama Ramadan imanan wahtisaban Ghufira lahu ma taqadda mamizambih maka Ramadan barang siapa yang membangunkan Ramadan menghidupkan Ramadan imanan dengan penuh keimanan dan percaya kepada Allah wahtisaban dan penuh pengharapan maksudnya apa yang Allah janjikan Allah nak beri bulan Ramadan dia memang percaya dia tak ragu-ragu sedikit pun dan kesan orang percaya kita akan nampak dia bersungguh-sungguh sangat buat ibadah bulan Ramadan sebab percaya ini dia akan pergi kepada tindakan di dalam rumah Allah ini tidak ada seorang pun yang bersih daripada dosa dan tidak ada seorang pun yang selamat daripada maksiat Setuju atau tidak? Allahu Akbar. Saya nak listkan 10 kesan maksiat. Kita dengar dulu 10 kesan maksiat. Supaya kita rasa takut sangat dengan maksiat. Dan kita rasa bersungguh sangat nak gunakan peluang Ramadan ini untuk menyucikan diri kita daripada maksiat yang kita lakukan. Kesan maksiat yang pertama. Dia merosakkan potensi diri. Yang rajin jadi malas. Yang cerdik jadi bodoh. Yang cekap jadi lembau. Kerja jadi bertangkuh. Apa yang diplan tak jadi-jadi. Yang kedua, maksiat membuatkan. Apa hajat, apa impian, apa yang kita target tak boleh tercapai. Buat kerja tak jadi, berniaga tak jadi, kita plan nak masak tu tak jadi. Banyak benda lah tak jadi. Setuju tak punca maksiat terbesar sekarang ni telefon? Apa yang mata kita lihat, apa yang telinga kita dengar, apa yang tangan kita tulis, apa yang tangan kita scroll Maksiat lisan Maksiat tulisan Maksiat mata Maksiat telinga Semua itu adalah Pintu masuk ke dalam hati Tapi ada orang yang buat alasan Saya bukan telefon Sebab saya baca Quran melalui telefon Saya nak katakan amatlah rugi Jika ada masaf Ada Al-Quran di rumah Tapi anda baca Quran dengan telefon juga Kerana ibadah yang paling banyak Bukan kata mudah ya Tapi paling banyak terhimpun dalam satu masa Ada ketika baca Quran Melihat Al-Quran sahaja berpahala, berpegang Al-Quran sahaja pahala, membaca Al-Quran sahaja pahala, mendengar bacaan Al-Quran sahaja pahala. Dia pahala melibatkan tangan, mata, telinga, hidung. Semua serentak ketika kita baca Telefon kita boleh bawa dalam tandas. Tapi masaf yang cukup 30 juzul itu mukjizat. Yang ketiga, akan ditarik keberkatan rezeki. Saya sebut tadi berkenaan dengan bila ada orang mengadu masalah, saya kata pergi solat kat masjid. Solat berjemaah. Dia kata saya malu Zaza. Saya duduk lima tahun dekat taman tak pernah pergi masjid. Dia tiba muncul. Kalau gitu pergi masjid taman orang lain. Pergilah mana-mana masjid. Dan kebanyakannya yang buat. Yang tak buat tak dapatlah. Yang buat tak sampai dua minggu tu telefon Zaza dah selesai dah masalah saya. Saya kata apa yang berlaku Encik? Tak tahulah kenapa isteri dah berubah lah. Saya tanya balik siapa yang berubah sebenarnya. Ih, eh, betul lah saya yang berubah Lalu Allah berikan perubahan juga kepada isteri pada anak-anak Kerana apa tuan-tuan sekalian Nabi SAW bersabda Barang siapa yang menyucikan dirinya Membersihkan dirinya Lalu melangkah menuju ke rumah Allah Setiap langkahnya digugurkan dosa Dan setiap langkahnya dinaikkan darjat Dan dicatat pahala sedekah. Memang benar maksiat kita menghalang rizki Yang keempat ilmu susah nak masuk ke dalam hati. Ramai orang hadir majlis ilmu tapi akhlak tidak berubah. Ramai orang hadir majlis ilmu pagi petang dia berbangga dengan majlis yang banyak, berbangga dengan guru yang banyak. Tapi tak mampu bangun tahajud. Tak berubah juga dengan suami macam tu lah juga perangainya. Kerana ilmu bukan masuk ke hati, dia hadir majlis ilmu bukan mendengar dengan hati tapi mendengar dengan telinga saja. Masuk tinggal ni, keluar tinggal Tak terkesan pada hati. Ilmu yang bermanfaat itu adalah apabila dia dapat ilmu menambah rasa aib diri dan bertambah kurang melihat aib orang lain. Yang kedua, bertambah cinta kepada akhirat, kurang cinta kepada dunia. Yang ketiga, berkurang cinta kepada makhluk, bertambah cinta kepada al-khaliq iaitu Allah. Yang keberapa pula? Yang kelima, ditarik keberkatan masa. Rasa terkejar-kejar, rasa tak cukup masa, rasa macam ya Allah dah petang tapi kerja tak siap sebab tak berkat. Ada orang yang berkat masa setengah hari semua benda dah settle Yang tak berkat Dah lah tak settle, dah lah bertangguh Dah lah tak elok, hasil pun tak ke mana Sebab hilangnya keberkatan masa Kemudian yang ketujuh Resah gelisah hadis Nabi Kebaikan membawa ketenangan Dan keburukan, keburukan maksiat Membawa resah gelisah Tak tenang Datang sikit ujian terus meletup Kekayaan tak boleh beli rasa tenang. Kebijaksanaan tak boleh beli rasa tenang. Yang ke-8, suka mencarut, suka memaki. Sekarang ni di media sosial, ramai tak orang memaki? Benda yang tak sahih pun dia maki je. Sifat maki hamun, sikap suka mencela, berkata keji ini kena jaga-jaga. Nabi bersabda, sesungguhnya Allah tidak berkehendakkan seseorang itu meninggalkan makan dan minum iaitu berpuasa. Sikirnya tidak meninggalkan qawlun zur iaitu kata-kata keji. Maksudnya puasa tidak diterima, tidak dipandang. Allah tak pandang pun puasa orang yang tahan lapar dan dahaga tapi tidak berpuasa lidahnya. Allah tak terima. Dan asbab lidahlah yang Nabi pernah keluarkan, keluarkan lidah Nabi pegang. Inilah punca penyebab paling ramai ke neraka. Bukan sebab tak tutup aurat, bukan sebab tak solat, bukan sebab zina, bukan sebab sekian. Tapi lidahlah menjadi punca terbesar manusia ataupun penghuni neraka. Okey, seterusnya yang kesembilan. Berat untuk melakukan ibadah solat, terutamanya solat Isyak dan solat Subuh cenderung untuk dilewatkan atau ditinggalkan. Sebab ini dua solat yang orang tak nampak. Duduk kat rumah dah masa tu. Isyak dan Subuh, betul tak? Tapi solat lain duduk kat pejabat kan tak solat nampak sangat. Jadi antara orang yang sampai tahap kritikal maksiat dia dia meninggalkan solat isyak dan subuh sebelum ditinggalkan solat-solat yang lain. Dan yang ke sepuluh, dia akan tumbuhnya maksiat yang lain. Sebab maksiat ni berjangkit. Dan sebagian ulama lagi menyebutkan wajah tak berseri, lemah tubuh badan. Yang membuatkan kita jadi tak semangat, lemah tubuh badan, tak kuat. Bukan sebab tak cukup suplemen, bukan sebab tak cukup tidur, bukan sebab tak cukup rehat. Kita pernah jumpa ada orang tidur tiga, tiga jam je Tapi siang hari dia oh kerja macam tak berhenti Kau tak penat ke? Sebab yang memberatkan tubuh badan adalah maksiat Sebab itu orang-orang dulu Para salafus salih, orang-orang alim, orang waliullah Rehatnya sangat sedikit, tidurnya sangat sedikit Tapi ibadahnya luar biasa Sebab itu kita kan baca Quran sampai separuh Allahu Akbar, dah tak nampak dah tu tulisan tu Allahu Akbar Menguap-nguap Sampai bawah Ya Allah, kau mengetahui kelemahan hamba hambamu ya Allah. Sadaqallahul Azim. Subhanallahul Azim. Lepas tu buka telefon, hilang ngantuk. Sebab itu caranya macam mana? Ngantuk baca Quran, pergi ambil wuduk basuh muka, sambung lagi baca sehingga dosa-dosa itu gugur kerana bacaan Al-Quran kita. Sehinggalah kita baca Quran berapa muka surat pun tak ngantuk. Masa itu kita berada di tahap hati yang bersih. Hati yang mula rasa kemanisan membaca Al-Quran. Tuan-tuan hangpa mati Allah sekalian. Kita pergi kepada apakah amalan menggugurkan dosa. Puasa itu sendiri Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya puasa itu menggugurkan puasa dan solat, banyaklah baca Quran, semua amalan itu menggugurkan dosa. Dan hadis yang lain pula Nabi bersabda, sesungguhnya sedekah itu menggugurkan dosa umpama seperti api air yang memadamkan api. Kalau buat salah dengan manusia minta maaf, dia mungkin maafkan tapi dia tak lupa ada parut di hatinya tetapi bila kita buat buah siat dosa dan minta ampun dengan Allah kita dipadam catatan dosa umpama tak pernah buat Allahu akbar amalan seterusnya saya nak berkongsi bulan Ramadan kita latih diri kita jangan tinggalkan zikir subhanallah alhamdulillah Allah akbar setiap kali selepas solat fardu Nabi bersabda, barang siapa selepas solat fardu lalu membacakan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali dan disudahi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Satu kali. Yang Nabi sebut mencukupkan semuanya 100. Nabi menyebutkan sesungguhnya semua dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah walaupun sebanyak buih di lautan. Itu hadis Nabi yang sahih. Kenapa Nabi bagi gambaran dosa sebanyak buih di lautan? Kerana laut tidak pernah berhenti berbuih. Begitu juga kita yang tak pernah berhenti daripada melakukan dosa. Lepas solat fardu kita nak cepat macam mana, malas macam mana pun habiskan zikir tu. Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali dan sudahkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai akhir. Amalan yang kedua. Kalau boleh setiap kali selepas solat fardu, Bacalah Sayyidul Istighfar Nabi bersabda barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar Dan dia mati pada waktu pagi Nabi kata barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar pada waktu pagi Lalu dia mati antara pagi sampai kelah ke malam Diperintahkan kepada malaikat untuk mencatat dia bakal ahli syurga Dan sekiranya dia membaca pada waktu petang ataupun selepas maghrib Malam kemudian dia mati dalam malam dalam tempoh malam tu maka dijamin baginya syurga macam mana kalau orang tu dia sayyidul sifat amal tapi dia tak semayang. Macam mana kalau dia baca sayyidul istighfar pagi dan petang tapi tak tutup aurat. Sebab itu Nabi bagi syarat, barang siapa yang membaca sayyidul istighfar dan beramal dengannya. Beriman dengannya. Sebab dalam maksud sayyidul istighfar itu, Abu ulaka bi zambi, ya Allah aku mengakui dosa-dosa ku. Fagufili maka ampunilah aku. Fa inaula yau firuzunu ba illa anta. Sesungguhnya engkau lah yang maha pengampun. Tidak ada yang boleh mengampuni dosaku melainkanmu. Kalau seseorang itu beramal dengan sedul istighfar, mustahil dia boleh kekal lagi dengan maksiat. Sedul istighfar itu akan mengubah dirinya. Satu hari dia akan tutup aurat. Sedut istighfar itu satu hari dia akan menunaikan salat. Satu hari dia akan melakukan ketaatan. MashaAllah itulah sebab kena beriman dan kena yakin dengan Sayyidul Istighfar. Jadi insya-Allah sama-sama kita bacakan. Sebelum ini penutup, kita akan tutup dengan sama-sama membaca Sayyidul Istighfar. Tapi tadi saya ada satu poin yang penting kalau tak saya rasa macam rugi sangat saya tak share. Saya cerita pasal profesor tu dia mengkaji zikir Fatimah yang Tahu kan cerita tu Sayyid Fatimah dengan Sayyidina Ali Dia dengar Nabi ada bawa balik tawanan perang di kalangan perempuan Lepas tu Fatimah ni kan selalu penat Penat, penat menguruskan Anak lima orang ya Sayyidina Ali selalu pergi ke medan perang Paling perang yang terkenal Selalu pergi ke da kerja dakwah Nabi hantar ke luar negeri, ke luar negara Sayyidina Fatimah menguruskan semua Hal rumah tangga Menguruskan bab cari makan Bab binatang ternakan Angkut air berjalan berkilometer sebab itu di zaman tersebut tangan Siti Fatimah ni luka-luka sebab menguli gandum. Jadi bila Siti Fatimah dengar ni pergi jumpa Rasulullah wahai ayah andaku. Boleh tak berikan kepadaku seorang pembantu kerana aku lelah menguruskan semuanya sendirian tanpa Sayyidina Ali. Rasul kata apa? Balik wahai Aisyah, balik dulu wahai Fatimah, balik dulu anak kesayanganku. Nanti ayah pergi ke rumah. Kemudian Rasulullah jumpa Saidina Fatimah, wahai anakku, maukah kamu aku berikan suatu amalan yang lebih baik daripada seorang pembantu? Bukan sama baik, eh? lebih baik. Lalu Rasulullah kata, sebelum kamu tidur, bacalah subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali, cukup 100. Dan profesor ni dia buat PhD, dia buat kajian zikir ni je. Apa kesan bila ada seseorang dia buat kajian, dia gunakan uh, dia punya, apa ni kita panggil sampel-sampel kajian. Berapa orang yang mengamalkan zikir Fatimah selama satu minggu, selama satu bulan, selama dua bulan. Apa yang berlaku kepada dirinya? Semakin sihat, jarang sakit, emosi stabil, urusan aa, dipermudahkan. Allah hantarkan bantuan pada waktu yang tepat. Sebab itu kajian profesor ini nak membuktikan betapa besarnya kesan maksiat buruk dan betapa besarnya kesan istighfar dan juga zikrullah menguatkan tubuh badan, menguatkan hati, menguatkan semuanya satu lagi. Yang nabi masa ni pergi jumpa Fatimah, Fatimah sedang melepek, tertidur bukan pada waktu yang sesuai. Lalu Rasul tanya, "Wahai Fatimah, kenapa kamu tidur pada waktu macam ni?" Fatimah jawab, "Ya Rasulullah, saya penat." Bukan Rasul kata rehatlah, tidurlah, nantilah. Tapi Rasul kata apa? "Wahai anakku, bacalah. Ikut saya ya." "Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghiithu aslih li" Syakni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfat ain maksudnya adalah ya hayyu ya qayyum wa Allah yang maha hidup ya qayyum ya maha berdiri bi rahmatika astaghiitsu dengan rahmatmu ya allah aku mohon pertolonganmu aslih li sya'ni kullahu permudahkanlah sempurnakanlah segala urusanku semuanya wala takini ila nafsi tarfat ain jangan serahkan segala urusanku ini kepada diriku walaupun sekadar kelipan mata. Bayangkan. Indah kan? Ya hayu ya qayyum. Jadi bila saya penat rasa macam tak tenaga baca zikir ini. Subhanallah, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Mohon -banyak. maaf salah dan silap. Insya-Allah mendapat manfaat daripada perkongsian hari ini. Kita tutup dengan Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وعن على عهدك ووعدك ما استطع أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أمين يا رب العالمين أقول قولي هذا أسف الله العظيم وأتوب إليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته